susu. Nasib tak naik kuda. Keluar je terus hujan. Hai, Assalamualaikum. Nur hari ni nak bawa korang jalan-jalan ke Husin Fauzi Farm dan ambil masa daripada Taman Kajian Utama rumah Nur tu ke sana lebih kurang 1 jam 28 minit ikut maps. Tapi sebenarnya kita orang salah jalan sampai 2 jam nak sampai sana. Okay, jomlah korang tengok best ke tak best pergi sana. Jom. Tupai, spiral. Tupai. Ha. Yang ni semua orang kan?
Oh, beaver. Ini ya beaver. Beaver tu kenapa? Beaver tu lapor pun. Lapor? Wah, wow, besarnya. Ainul, Ainul. Yusuf, Yusuf. Yusuf, come here. Yusuf bagi dia. Macam ni. Nah. Ha, bagi dia. Ha. Tak apa, jangan takut, jangan takut. Kenapa dia gigit? Dia gigit. Bagi kat mulut dia. Dia lapar. Bagi hujung dia. Ni macam ni, pegang macam ni. Pegang hujung macam ni. Ah. Tak apa, jangan takut, jangan takut. Jangan takut. Ah, bagi. Bagi kat mulut dia. Pegang kuat-kuat, pegang kuat-kuat. Yes, pandai. Dia lapar. Dia lapar, dia nak makan. Jangan takut, jangan takut. Okey, pandai. Sian awak lapar. Tadi kita pegang ragu air. Tanya mana tak? Wow. Burung apa ni? Ayam. Ya ke ayam? Merak, merak. Banyak. Dia tak kembang ekor dia. Ainul. Wow, apa ni? Aku dah panjang. Sana, sana.
Jom kita pergi tempat lain. Jom jom jom. Dah jom. Kita tengok kuda. Lembu lembu lembu. Eh, hey, tengok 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 nanti Yusof. Jangan pijak tu. Tu taik tu. Ni, nampak tu taik. Sini jom. Mau perlahan. Kita balik sini. Anak tak sempat. Tengok jalan tu Yusof. Eh, ada taik dia tengok. Tengok. Takut ada taik dia. Dengan susu ke? Dah betul. Habis ternyonyat kan. Okey, dah aje kita tengok dalam. Oh, besar lagi. So jangan pijak yang bukan-bukan. Pegang tangan adik tu. Apa dia? Kelitan tak apa. Lembu, sana ada, ada banyak lagi. Jom. Ayam. Ada ayam. Tu rabbit. Papa. Papa, papa. Apa tu? Tak tahu. Landak. Landak. Ah, landak, landak. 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 Ha? Ah. Macam kartun eh. Oh, ni lah swan. Ni swan adik. Jangan dekat, jangan dekat. Ni angsa. Ha, ni angsa, swan. Jangan dekat, nanti dia patuk. Bahaya. Okey, dah jom. Oh, tu naik kambing jom. Dua orang budak boleh? Dua orang boleh? Ha. Tak apalah kita pergi masuk dulu. Tu atas tu. Atas. Kita tunggu kuda sekejap. Kuda kena pergi sana yang naik kat sana. Sana ke sini? Oh tu sana sana. Ha, ni atas ni kambing. Yusof adik tunggu. Ikut garisan. Ikut ikut ikut. Pergi kuda dululah. Nur, wait. Bagi makan, bagi makan, bagi. Ah, bagi makan. Ah, ambil rumput bagi dia. Angkat, angkat rumput tu. Ambil rumput bagi dia. Adik, pergi tempat sikit kakak. Bagi. Saya nak ibu bagi tempat sikit. Ah, habis masuk hidung dia. Bagi dia. Jangan takut, dia tak makan tangan. Dia makan rumput je. Dia masuk hidung ni ke? Bagi je. Tak sampai lah dia. Lagi-lagi. Jangan takut. Yang ni kuda besar tau. Besar lah juga tapi kurus. Oh, tapi dia punya style lain macam ke? Bagi dia bagi rumput. Bagi rumput. Bagi makan. Dia tak sampai. Makan sendiri. Makan sendiri. Awak boleh kuda ni ke? Awak jaga kuda ni ke? Kenapa kuda ni kurus?
Dah berapa lama dah dia punya usia ni sebenarnya? Nanti awak carilah jawapan dulu Saya datang lagi. Dah jumpa. Dah lain pula ni nak tengok. Pegang dia so. Lah. Oh betul. Kuda ni ada nombor. Kena ada nombor, saya tak kenal. Ha, okay. Maksudnya mungkin kuda racing ke apa ke. Ui. Yalah, kita pegang dia lama tadi. Ini bawa dia apa? Bawa dia apa? Kita lepas, kita lepas. Kita ketuk. Nak ke? Tak tahu. Ayah lah kuda. Ni kecil sikit belah tepi ni. Oh, ni mana? Ah, jom kita naik kuda. Yusuf ada nak naik kuda? Nak. Jom. Kita pergi depan naik kuda. Jom. Panah. Yes, panah handai. Macam ni. Macam mana? Wow, macam adik pergi itu eh. Hati-hati. Pegang tepi. Nak ni lah. Ha? Nak bangun. Kenapa tak nak bangun? Ya ke? Ha, tak apa, jatuh begini dulu. Hai, assalamualaikum. Sini. Bisa pegang. Sini. Itu pun apa? Aku nak pegang apa? Tu pegang dandan ni bergembek. Kat sini ada jual susu dia ke? Susu? Haa. Dulu ada jual susu kalau terang. Sekarang? Yeah. Sekarang macam dah tak ada lah orang jual. Oh, iya ke? Dah tak ada dah. Jom, pause kat depan. Pause kat depan. I know. Come here.
Ramai orang. Tak jalan lah. Awak pun pernah naik kuda kan? Okey. Haa. Mana lah? Ketuk-ketuk. Jangan ketuk-ketuk. Oh, yang mana? Kau pun boleh makan, yang lain tak nak makan. Oh. Alhamdulillah, selesai sudah aktiviti kami sekeluarga pada hari ini. Okey, seperti yang korang tengok ada ramai anak-anak Tafiz kan yang tadi tu. Okey, sebenarnya RM7 harga tiket korang tu, RM5 sahaja yang diorang ambil. Sementara RM2 lagi tu ialah untuk sumbangan ikhlas untuk anak-anak Tafiz. Okey, terima kasih banyak untuk semua yang tengok video ni pada hari ini. Nanti kita insyaAllah kita akan jumpa di next video. Bye, Assalamualaikum. Anda ada Shopee? Jangan lupa kunjungi Shopee kami di Bits and Online Shop untuk mendapatkan pelbagai barang yang menarik seperti barang craft, baju, home and deco dan pelbagai lagi. Dan jangan lupa follow untuk mendapatkan lebih banyak diskaun, update dan pelbagai lagi hadiah-hadiah yang menarik.